Assalamualaikum. Ni Teacher Jiha kat sini. Okey. Apa khabar? Yes. Lufia. Sihat? Teacher doakan. Yes. Dan Lufia sihat. Alhamdulillah. Okey kawan-kawan. Minggu ni Teacher nak buat satu aktiviti berkaitan dengan cawan. Teacher tahu Lufia dengan Yas mesti dah biasa minum air guna cawan. Tapi kita nak, Teacher nak Lufia dengan Yas pegang cawan betul-betul dengan dua tangan supaya tak apa, tak tumpah. Okey, sebelum kita buat aktiviti, jom kita buat senaman ringkas dulu sebelum kita buat aktiviti. Kawan-kawan, pagi-pagi kita kena buat senaman panaskan badan. Betul tu. Barulah badan rasa segar. Jom ikut Didi. Mari bersenam panaskan badan. Angkat tangan, angkat ke atas. Hayun ke depan dan hayun ke belakang. Tarik nafas dan lepaskan. Fuh. Badan. Bengkokkan badan ke kiri. Senaman tadi. Baguslah kawan-kawan. Okey, Teacher pujilah kawan-kawan. Kawan-kawan anak yang cergas sekali. Okey kawan-kawan. Seterusnya, jom kita buat aktiviti. Hai. Okey, aktiviti sekarang kita nak susun cawan. Ha. Cawan? Apa cawan? Tara. Kalau kita minum air, guna cawan. Macam mana nak minum air guna cawan? Macam ni ke? Tumpahlah air. Kita kena minum, pegang dua tangan, minum. Cuba kawan-kawan buat ni sekali. Pegang dua tangan cawan, minum. Pandailah kawan-kawan ni. Kita nak susun cawan. Tengok ni Teacher ada apa. Banyak tak cawan Teacher? Banyak kan warna-warni. Cuba kawan-kawan cabut cawan kawan-kawan. Okey. Kawan-kawan cabut. Semua sekali cabut. Cabut sampai habis. Okey. Banyak tak cawan Teacher? Okey, sekarang kita nak susun cawan. Kita terbalikkan cawan. Okey, ni warna apa? Warna biru. Ni cawan warna biru. Okey. Kita ambil cawan warna pink. Pandailah kawan-kawan. Okey. Seterusnya kita ada dua cawan warna kuning. Dan akhir sekali cawan warna putih. Cantik tak? Cantik? Cuba kawan-kawan buat lagi sekali nak? Kita buat lagi sekali dengan Cicin nak? Okey, kita buat lagi sekali. Kita susun lagi sekali. Letakkan kat tepi. Okey, mula-mula letak cawan warna. Cicin ada cawan warna biru. Lepas tu Cicin nak letak warna pink lah. Cicin nak letak warna pink. Tu Teacher letak cawan warna kuning dan akhir sekali warna putih. Pandailah. Okey, kalau kawan-kawan tak nak letak warna-warni, warna macam tak apa. Kita letak je. Okey. Letak warna
Eh, terjatuh pula. Ah, kawan-kawan kena buat hati-hati. Perlahan-lahan. Okey. Kat mana ni? Ah, kita nak buat menara. Lepas sekali. Tadaa! Cantik tak? Okey. Cici nak cuba kawan-kawan pula susun. Eh, susun perlahan-lahan tau. Okey. Good luck.